Assalamualaikum and good afternoon everyone. Boleh dengar suara saya? Tolong komen sikit ya. Okay, last week kita stop dekat sini dan saya dah bagi dah ini nota ni untuk everyone salin berkenaan direction cosine of a vector dengan dia punya example lah untuk soalan direction of cosine. Okay, hari ni kita nak pergi kepada subtopik yang ketiga, 5.3, vector product. Okay. Boleh dengarkan suara saya? Okay. So kalau awak tengok dekat dalam slide awak tu, dekat dalam PowerPoint yang saya dah share, a vector product okay. Sekejap. Semua get ready dengan nota masing-masing, dan juga yang mana yang belum print nota tu saya nasihatkan tolonglah print nota supaya awak boleh salin example yang saya bagi. Dan kalau yang tak print, dia pakai digital ink, Surface ke iPad ke tab ke apa-apalah yang boleh tulis pakai digital ink pun no problem. So kalau yang tak boleh nak tulis pakai digital ink tu, awak kena tulis pakai pen biasa lah. So nak tulis pakai pen biasa tu kenalah print dulu. Okay, jangan tak print. Saya boleh nak photostate tapi kita nak jumpa tu susah. Alright. So kita pergi kepada subtopik yang ketiga hari ni, dan kalau sempat kita nak masuk juga sedikit subtopik yang keempat, application of vector. Okay, untuk vector product ni, kita tengok dia punya formula, dia tak sama dengan dot product. So kalau dot product, kita akan dapat satu nilai, nombor, skala, value. Tapi kalau dot product, apa yang kita untuk cross product, apa yang kita akan dapat bila kita crosskan dua vektor, kita akan dapat another vector. So, kita akan dapat another vector. Nampak ni A cross B. Okay, cara dia adalah kita akan buat dia dalam bentuk determinant ni. Nampak ada matrix dekat situ. And then daripada situ kita boleh cari dia punya hasil darab ataupun cross product dia menggunakan I, J dengan K ni. Okay, A2 darab B3. Ingat tak yang kita nak cari minor dengan cofactor dulu tu? A2 darab B3 minus A3 darab B2. Ini untuk I. Kita bom yang row yang pertama juga kolom yang pertama. Untuk J pula kita akan bomkan kolom yang kedua dan row yang pertama. Okay, so kita akan dapat A1 darab B3 minus B1 darab A3. Macam tu. Dan untuk K pula, kita bomkan row yang pertama dan kolom yang ketiga. So kita akan ada A1 darab B2 minus A2 darab B1. Tapi tengok dekat sini,
negatif J, untuk elemen J ni kita letak dia negatif. Ingat tak kalau kita ada cofactor dulu plus minus plus, so sebab I, J dengan K, J ni dekat elemen yang kedua, so dia adalah plus minus plus, sebab itulah dekat J ni depan dia negatif. Kalau depan K ni dia positif, depan I ni pun dia positif juga. So ini cara untuk kita buat cross product. So dia lebih panjang jalan dia berbanding kita buat dot product, sebab kalau kita ada dot product kita akan dapat nombor bukan vektor. So kita just ambil elemen pertama darab dengan elemen pertama yang vektor seterusnya, tambah dengan elemen B yang kedua dengan yang kedua pula, plus C yang pertama dengan yang kedua pula. Tambahkan saja kita akan dapat satu value. So itu beza dot product dengan cross product. So kena tahulah macam mana nak kira, dan kita akan tengok example untuk vector product ni. Okay, so bila saya cakap tadi, bila kita ada dua vector yang kita crosskan, kita akan dapat another vector. Let's say kita buat A cross B ni, kita dapat C lah. So apa itu C? C itu dia punya properties adalah dia perpendicular to both A dengan B. Let's say saya ada tunjukkan hari tu, if saya ada satu vektor A, satu vektor A yang warna kuning ni, yang warna kuning, and then satu vektor B yang warna hijau ni, kita crosskan dia. Bila kita crosskan dia, kita akan, tak kisahlah angle di antara kuning dengan hijau ni tak semestinya 90 darjah. It can be any angle lah. Macam ni lah, let's say ni di antara A dengan B ni. Nampak? Situ. Okay, so saya buat warna kuning ni satu vektor A, warna hijau ni satu vektor B. Bila saya crosskan dia, saya akan dapat satu vektor baru. Okay, satu vektor baru. Saya punya highlighter ni. Okay, kat manakah vektor baru ni? Kat manakah vektor C ni berada? Vektor C ni berada 90 darjah daripada B dan juga 90 darjah daripada A. Maksudnya vektor baru yang kita hasilkan ni, vektor C ni, sifat dia adalah dia 90 degrees to both yang A dengan juga yang B, to both A dengan B. Dia bukan perpendicular to A sahaja tak, dia perpendicular to B sahaja tak, dia perpendicular to both A dengan B. So untuk let's dia macam ni pun, okay, kat mana vektor baru yang kita hasilkan tu? Tak nampak cahaya belakang saya. Okay, vektor baru yang saya hasilkan tu dia 90 darjah. Jadi kalau saya ingatkan macam ni, dia 90 darjah dengan yang warna kuning dengan yang warna hijau. Itu sifat vektor baru yang kita dapat daripada cross product. Okey, jangan lupa komen sebab nanti wakil kelas nak tengok siapa yang hadir. Kalau tak komen tu senyap saja tu, takut dia sebenarnya tak masuk dah lecture ni. Alright, so this is the formula for A cross B. A minus A minus B sin theta darabkan dengan unit vector. Okay, dan dekat situ juga dia kata not that if A cross B equals to C, then C is perpendicular to both A dengan B, macam tu. Okay, so 8 minit ni saya explain pasal how the new vector yang kita dapat tu adalah perpendicular to both vector yang kita crosskan tadi. Okay, so kita tengok kepada contoh. Itu contoh. Kita pergi kepada contoh. Okay, ni boleh nampak kan skrin saya? Example 9, we have a vector A and a vector B. Dia suruh cari dia punya A cross B. So saya buat kat sini. Saya tulis balik dekat awak. Kita ada vector A is equals to I plus J plus K. Dan dia bagi vector B I minus 3K plus minus 2J plus 3K minus 3J plus 2K, and then dia kata find A cross B.
So A cross B yang pertama, soalan pertama tak termasuk dalam slide awak tu. Soalan dia adalah dia suruh kita cari A cross B. Tengok macam mana kita buat bom-bom tu tadi. Okay. Bila dia nampak je vektor A cross dengan vektor B, apa yang kita perlu buat? Determinant itulah. Okay, I, J dengan K. So mesti macam tu. Dan vektor yang atas pula, kalau A cross B maksudnya A lah yang dekat atas. 1, 1, 1. Jangan letak I, J dengan K tak. Kita ambil dia punya coefficient dia sahaja. Dan vektor B pula 1, negative 3, 2. Okay, so ini yang kita akan buat lah. Okay, cantik kan? Tak apa, saya nak buat elok sikit. I, J, K. Lepas tu vektor yang biru ni adalah vektor A 1, 1, 1. Dan vektor hijau saya ni 1, negatif 3, 2. Ini adalah vektor yang kedua kita. Okay, kalau kedudukannya terbalik, B cross A terbaliklah dan jawapan nanti pun kita akan dapat terbalik. Sebab bila kita main dengan vektor produk ni, cross product ni, dia punya directions sangat penting. Dia tak sama macam dot product hari tu. Okay, now kita tengok hasil dia. Untuk I, so tengok apa yang saya akan buat. Untuk I, kita akan bomkan kan. Macam kita kata, kita bomkan ini dan ini. So apa akan jadi dekat kita punya determinant tu tadi, kita sebenarnya ada 2. Mana datang 2? 1 darabkan dengan 2. Okay. Tolak 1 darabkan dengan negatif 3. Which is negatif 3 lah. So ini untuk siapa? Ini untuk I. Ini untuk I. Okay. So saya padam. Kita nak buat untuk J pula. Okay, untuk J kita tengok siapa yang kita kena potong. Kita bomkan J dengan kolom yang ada J. Macam tu. So apa akan jadi dekat J? Dia akan jadi 1 darabkan dengan 2. 1 darabkan dengan 1. 1, 2 tolak 1. Ini untuk J. Tapi ingat kita kata tadi ini positif, negatif, positif. So tadi positif, so kat depan ni kena letak negatif lah. Untuk K dia jadi positif balik. So now kita buat untuk K. Okay, untuk K kita tengok siapa yang nak kena bom untuk K. Yang ada K, baris dia dengan dia punya laju column and the row. So macam mana nak dapatkan dia? 1 darab negatif 3. Okay, saya rasa saya dah buat paling slow dah ni. Negatif 3. 1 darab 1 minus 1. Ini untuk K. I, J dengan K. So what is the answer? 2 minus negative 3. 2 plus 3 is 5. So the answer is 5I minus J minus 4K. Okay, so this is the hasil of A cross B. Okay, soalan kedua, dia nak tanya dekat situ, how about if we want to find 3A cross 2B? So ingat, dia always start dengan I, J, K. Cross je I, J, K. Macam ni. Okay, 3A. So 3 times A. So kita kena cari dululah sebenarnya. 3A is equals to 3I plus 3J plus 3K. 2B. 2B is equals to 2I minus 6J plus 4K. So itu yang kita akan masukkan dekat dalam kita punya determinant ni tadi. 3, 3 and 3. 2, negative 6 dengan 4 macam tu. Okay. Alright. So kita tengok apa yang kita akan buat untuk I. Okay, untuk I Untuk I, 3 times 4, 12. Minus 3 times 6, negative 18. Okay, this is for I.
And then we have for J pula. Ingat J, bila kita nak buat J, dia akan start dengan minus. Kurungan untuk J, 3 times 4 is 12. Minus 3 times 2 is 6. J. Okay. Plus untuk K, dia jadi plus. So 3 times 6, 3 times negative 6 is negative 18 minus 6. Okay, macam tu. So 12 campur 18, we got actually 30I. Minus 12 minus 6 is minus 6J. Plus negative 18 minus 6 minus 24K. Minus 24K. So this is the answer. So nampak cara buat cross product ni kita gunakan kaedah ini Ini. Cari determinant dia. Boleh tak H5 semua? Boleh tak H5 semua? Okay, good. Kita teruskan kepada properties of vector product. Okay, thank you Syafiqah, Min Hui. Okay. Okay, seterusnya kita pergi kepada properties of the vector product. Okay, ni jawapan tadi. Okay, this is the properties of vector product. So kalau kita compare side by side dengan dot product, dia berbeza. Kalau dot product A dot A bukan kosong. A dot A adalah magnitude of A squared. Tapi kalau vector product, bila kita ada dua vektor yang sama, kita crosskan dia, kita akan dapat kosong. Even if you try to use the determinant tu, untuk dapatkan dia punya hasil vektor IJK dia, awak akan dapat kosong because they are the same value. The coefficient is the same. Okay, so A cross A is equals to 0. And unlike the dot product, A cross B is not equals to B cross A, not equal. So dia hanya equal kalau yang lagi satu tu kena letak negatif, because there will be a different between A cross B dengan B cross A with its sign. Dia punya tanda tu berbeza lah. So vector product ni direction memainkan peranan yang besar. Tapi kalau kita cari magnitude, yes, magnitude dia boleh jadi sama. Why? Because the magnitude adalah nombor, bukan dalam bentuk vektor. Okay. And then this is how if we have A plus B. Okay, so kita kembangkan macam biasa sahaja. And then seterusnya if we have a skala, then kita boleh kembangkan macam biasa jugalah. Macam tu. Okay, dan dia boleh jadi milik A dan boleh jadi milik V. Skala yang kita darabkan tu tak boleh jadi milik dua-dua lah, salah satu sahaja. And this is a very important properties, macam yang kita ada dot product equals to 0 tu, maksudnya A dengan B perpendicular. Remember last week when I say A dot B is equals to 0, meaning that A is parallel, A is perpendicular to B. However, in this vector product, if we have A cross B equals to 0, meaning that A is parallel to B. Okay, so those are the vector product punya properties. Okay, now we want to see example 10 from our note. Let's see. So example 10, it says find the vector normal to the plane containing. Okay, so macam ni we have a plane. So this is our plane. Plane ni satah lah kalau dalam bahasa Melayunya. Okay, dekat atas plane saya ni, saya ada dua vektor. Vektor A. Vektor A. Let's say kat sini. Dengan let's say vektor B. Let's say kat sini. Okay. Vektor A dengan vektor B.
Sebab dia kata atas plane ni contain, this plane contain the vector. Maksudnya dekat atas plane ni ada dua vektor ni, A dengan vektor B. Okay. These two vector lah. A dengan vector B. Okay, now question asks you to find normal to the plane. Normal to the plane. So ingat tak tadi kita kata bila kita ada dua vektor, bila kita crosskan dia, kita akan dapat satu vektor baru, vektor C. So dekat mana vektor C tu arah dia? Okay, vektor C tu mesti perpendicular dengan A, mesti perpendicular dengan B. So, let's say this is my satah. Now, this is my satah. Sekejap nak tengok nampak ke tak. Sekejap. Saya besarkan muka saya. Okay, so this is a plane. Ataupun saya ambil satu kertas. So this is a plane that I have. Dekat atas plane ni ada satu vektor A. Memang atas plane dia tak boleh lari mana-mana dah lah vektor dia. Memang kena vektor dia dekat atas plane. Tak boleh dia pergi menjunam ke bawah ke menembusi plane ni ke macam ni ke, tak boleh. Dia memang atas plane. So kalau kita boleh nampak lah line ataupun vektor tu, dia sebenarnya melekat dekat atas plane ni. Nampak ni? Satu vektor dan ini lagi satu vector. Dia melekat ke atas plane. Okay, so these are the two vectors on the plane. So my question is, what is the normal to the plane? Okay, normal to the plane adalah yang perpendicular to the plane. So if I have a plane, this is my plane. Kalau saya punya kedudukan plane ni sangat macam ni, normal dia macam mana? Normal dia mesti yang 90 darjah juga dengan dia. Kalau normal saya, kalau plane saya tu macam ni, kat mana normal dia? Normal dia macam ni. Kalau plane saya sengit macam ni. Nampak? Plane saya sengit macam ni. Kat mana normal dia? Kita tak boleh kata macam ni juga. Tak. Ini dah tak normal to the plane. Dia dah tak perpendicular. Nampak? Perpendicular maksudnya di antara plane ni dengan saya punya highlighter ni mesti 90 darjah. So macam mana normal to the plane? Plane saya yang oranye ni normal dia mesti macam ni, 90 darjah dengan plane. Let's say plane saya sengit sikit macam ni. Adakah saya punya normal tu di tempat yang sama lagi? Tidak. Dia mesti kalau tadi macam ni kan. Lepas tu kalau saya sengitkan sikit plane saya, bila saya buat macam ni, dah tak 90 darjah lah saya punya pen ni dengan saya punya satah plane saya. Okay, macam mana nak jadikan 90 darjah? Dia mesti macam ni. Okay, nak ceritanya kalau kita ada satu plane, normal tu mesti macam tu. Nampak? Saya pergi mana pun, normal tu mesti macam ni. So, saya punya highlighter warna pink ni sentiasa 90 darjah dengan pen saya. So macam mana persoalannya untuk soalan example 10 ni adalah how to actually find this normal vector. Macam mana nak cari normal vector to the plane. So remember just now we said we have two vectors on the plane. Okay, vector A dengan vector B tadi. Boleh tak saya crosskan vector A dengan vector B? Saya nak crosskan vector A dengan vector B. So, bila saya crosskan vector A dengan vector B, apa yang saya akan dapat? Saya akan dapat satu lagi vector yang perpendicular dengan both A dengan B. Bila dia perpendicular to both A dengan B, ni, bila dia perpendicular to both A dengan B, maksudnya dia perpendicular jugalah dengan plane saya. This is the plane. Okay, dia perpendicular juga dengan plane saya macam tu. So, nak ceritanya untuk soalan ni, bila kita ada bila kita ada satu plane dan di atas dia ada dua vektor A dengan B, so bila kita crosskan dua vektor tersebut, kita akan dapat vektor yang perpendicular dengan both
of A dengan B juga, which is perpendicular juga dengan plane kita. So this is our new vector, U vector yang kita dapat daripada kita crosskan A dengan B. So macam mana nak cari normal? Normal to the plane adalah cari vektor baru ni, kita kena crosskan. Kita punya vektor A, which is I minus 2J plus 3K dengan B. Negative 2I plus 3J plus 2K. Okay, so these are the two vectors. Dan bila kita crosskan dia, kita buat yang determinant tadi, kita dapat determinant I, JK tadi. Masukkanlah A cross B, nak buat B cross A pun boleh, tak ada masalah. Bezanya apa? Bezanya adalah mungkin kalau A cross B awak dapat macam tu, tapi kalau B cross A awak akan dapat satu vektor yang ke bawah macam tu, tapi dia masih lagi 90 darjah. Maksudnya kalau pen highlighter ni dia ke atas macam tu, ini yang positif. Boleh jadi juga kalau saya ada vektor kat bawah macam ni. Adakah dia normal to the plane? Dia masih lagi normal walaupun masih lagi perpendicular. Normal tu maksudnya perpendicular lah, 90 darjah, right angle. Okay, nama lain dia. Memang ada banyak nama dia. Right angle pun dia, normal pun dia, perpendicular pun dia, 90 degrees pun dia. Okay, so dia boleh jadi dekat atas dan dia boleh jadi dekat bawah. Sebab satah kita ni of course dia ada dua permukaan, satu atas, satu bawah. So itu yang membezakan antara A cross B dengan B cross A. So A cross B we have 1, negative 2, 3 lah. Kenapa orange pula ni? Tak apalah. Dan B pula kita ada negative 2, 3 dengan 2. So when we cross these two vector, apa yang kita akan buat? Ingat I kita negative 2 times 2 which is negative 4 minus 3 times 3 is 9. So this is 4I. Ingat J dia mesti tolak. Alright. 1 times 2 is 2 minus 3 times negative 2 is negative 6. So 2 plus 6. J plus K. 1 times 3 is 3 minus 2 times negative 2 positive 4. So 3 minus 4. This is 4. K. So negative 4 minus 9 which is negative 13I. 2 plus 6 is 8. Tapi dekat depan ada negative. So negative 8J. 3 minus 4 is negative 1. So minus K. Minus K macam tu. So this is our vector C yang perpendicular to the plane ataupun normal. Okay, normal. So kita tulislah kat sini normal ataupun nama yang biasa kita dengar perpendicular. Maksudnya apa? 90 degrees to the plane ataupun right angle. Pun sama jugalah, dia 90 darjah dengan plane kita tersebut. Okay. And then kita tengok lagi satu contoh, example 11. Given that P and Q, the vector, find a unit vector perpendicular to P and Q. Bila dia sebut je perkataan perpendicular ni, we know that we have to cross between P dengan Q. Sebab kita nak cari vektor apa yang perpendicular dengan P dengan Q. Dia tak cakap P dengan Q ni perpendicular, so kita boleh buat dot product equals to 0. Tak, yang tu kalau soalan kita nak cari apa unknown kita dekat dalam P dengan Q. So kita bolehlah buat dot product sama dengan kosong. Sekarang dia bukannya tanya unknown, dia tanya a vector perpendicular. Bila dia sebut a vector perpendicular to P and Q, kita tahu dia mesti buat P cross Q. So tulis dulu vektor P kita apa? 2I. Kenapa saya tulis balik? Sebab yang dekat atas tu dia punya simbol salah. Tapi sebenarnya yang awak print daripada PowerPoint yang saya bagi tu betul. Cuma yang OneNote saya ni dia tak pandai baca Maths punya vektor ni. Okay, so P cross Q. Kita
kita akan dapat vektor yang perpendicular tadi, which is I, J dengan K. So 2, -1, 3, 1, -1, 2. Then kita buatlah, kita dapat untuk I, which is -2 plus 3, I minus 4 minus 3, J plus -2 plus 1, K. So, -2 plus 3 is I minus J minus K. Macam tu. So, this is the vector perpendicular to both P and Q. Tapi dia bukannya nak vektor, dia nak unit vector. So, kita sebenarnya kena cari dia punya unit vector. So, nak cari unit vector, kita kena dapatkan dia punya magnitude dulu. So, magnitude untuk P cross Q adalah square root of 1 squared plus -1 squared plus -1 squared. Macam mana pula cikgu buat tu? Ingat? Kita baru belajar last week how to find the magnitude for a vector. Tengok balik. So, this is our vector. I minus J minus K. Coefficient dia 1. -1 dengan -1. Kita cuba kuasa 2 kan dan tambah setiap elemen tu and we will get square root 3. So, this is your magnitude. So, we want the unit vector. So, P cross Q is 1 over set 3 times the original vector dia, I minus J minus K. So, this is the vector that we have just now and this is the magnitude. So, remember the formula for unit vector is the vector itself divided by its magnitude. So, that's what we are doing here. So, that is our unit vector. Okay, so dah jelas pasal cross product. Okay, kalau awak perasan dekat sini saya tak ada tanya angle between the two vectors yang kita crosskan sebab selalunya angle, bila dia tanya angle kita akan pakai dot product. Tapi boleh jadi juga kita boleh guna cross product, cumanya dia punya formula lain sikit lah, pakai sin theta dan ada unit vector dekat situ. Okay, tapi selalunya bila soalan angle memang kita pakai dot product bukan cross product walaupun dalam formula cross product ada theta juga. Okay, so itu example 9, 10 and 11. Kita tengok kepada nota kita yang seterusnya. Boleh lagi? Okay, thank you Priyanka. Alright, so next one. We have area of a parallelogram. Okay, so we have the formula for parallelogram dengan triangle. Untuk cari area of parallelogram dengan area of a triangle menggunakan vektor ni adalah cross product between them. So, macam mana formula dia? Okay, ni example 10 tadi, ni example 11. Okay, ni area of parallelogram. Okay, tolong salin dekat situ. Area of triangle ABD. Nampak tu bukan parallelogram. I'm talking about the triangle segitiga ABD is half times magnitude of A, magnitude of B, sin theta. Sin theta ni adalah dia punya tinggi lah. Setengah. Tapi kita juga boleh tukarkan magnitude A, magnitude B sin theta ni kepada dia punya cross product. So, kita perlu cari dia punya cross product between vector A dengan vector B and then cari magnitude dia and then kita darab dengan half. Barulah kita dapat dia punya area of triangle. Tapi sebab area of parallelogram dia semua ni, kita tak perlu bahagi dengan half lah. Dia terus A cross B and then find the magnitude.
Okay, so this is the formula. We just follow the formula. Remember, formula ni tolong buat highlight, tolong buat awan ke kotak ke supaya awak ingatlah formula untuk parallelogram dengan triangle ini. Okay, kita pergi kepada example yang seterusnya. Given that point A, okay, bila dia bagi dalam bentuk 3, 2, -1 dalam open bracket macam tu, maksudnya dia bagi koordinat ataupun points untuk point A and then point B and then point C. The question asks you to find the area of a triangle A, B dengan C. Okay, soalan saya adalah A 3, 2, -1 ni bila kita tukar dia dalam bentuk vektor, dia akan jadi vektor apa? Adakah vektor AB, AC, AA ataupun A je? Dengan suka hati awak tulis A equals to 3I plus 2J minus K. Always remember, vector dia mesti ada direction. These don't have any direction. You don't say like this. No, you don't say like this because A is a point. Dia tulis kat sini point A. Point A. So, adakah begini cara tulis dia salah? Dia mesti dari mana ke mana. Sebab dia ada direction. Vector dia ada direction. So, we cannot simply write OA sama dengan macam tu. Tak boleh. Sebab A ni adalah a point. A point. So, dia bukan vektor macam ni. Macam mana nak tukar point ni ke dalam bentuk vektor? So, bila kita nak tukar dia dalam bentuk vektor, dia bukan A, dia adalah O, A. Okay. O, A. And then we have O, B. Kenapa mesti start dengan O? Remember position vector kita belajar mula-mula sekali minggu lepas. Position vector dia mesti start dengan O. Macam mana kita nak tahu dia position vector? Bila dia adalah point, maksudnya dia adalah position vector. Position vector. Dan position vector dia mesti start dari origin. Start dari origin. So, tolong jangan terus ambil ni jadi 3i plus 2j minus k. Jadi awak punya vector A macam tu. Lepas tu vector B negative I minus j plus 2k. No, this is not vector B. This is vector OB. Negative I minus j plus 2k. And one more is OC. Not vector C. Togel-togel macam tu je tak boleh. Okay, dia adalah point. Bila kita tahu dia point, maksudnya dia position vector dan vector dia mesti start daripada origin. So, ini benda basic yang orang selalu terlepas pandang bila soalan bagi soalan dalam bentuk point. Okay, now the question asks you to find the area of the triangle ABC. Area of triangle ABC. Dan vektor apa yang saya nak gunakan untuk cari triangle ABC ni, awak boleh crosskan mana-mana vektor yang ada dalam triangle ni. Let's say saya nak buat AB cross AC, boleh. Saya nak buat BA cross BC, boleh. Saya nak buat CA cross CB, boleh. Tak ada masalah. Semua awak boleh cari sebab kita ada all the points of your triangle. We have all the points. So, we can find our AB, AC, BA, BC, CA, CB. Semua tu kita boleh carilah. So, pilih satu point reference yang kita nak guna. Like, kat sini dalam gambar ni dia guna point A. So, meaning that we have to find first what is our AB and what is our AC. Remember, this is position vector. OA, OB, OC macam tu. We cannot do cross product kalau kita guna position vector. Bila kita nak buat any working for it, we have to use direction vector. Apa maksud direction vector ni? Daripada A kepada B. Sebab segitiga kita bukannya daripada origin. Kalau segitiga kita tu daripada, okay, so we cannot draw on the Cartesian form because this is 3D. Let's say this is O.
Kalau segitiga kita, dia start daripada origin kepada point A dan kepada point B, yes, you can use OA cross OB macam tu. Boleh, tak ada masalah. OA cross OB. Because this is how our triangle punya direction. OA dengan OB. But then, our example here, in example 12, the triangle is not start from origin, does not have any origin here. So it start from A, like that. So what we are going to find is AB and our AC. Macam saya kata tadi lah, kalau awak nak guna CA, carilah CA. Nak guna CB, carilah CB. Nak guna BC, carilah BC. Nak guna BA, carilah BA. Okay, macam ni kita try guna AB. Okay, AB macam ni kita nak dapatkan AB, dia mesti start dengan A dan berakhir dengan B. So we have AO plus OB. Ataupun kalau awak hafal, dia sebenarnya adalah OB minus OA. Macam mana nak cari OC? Macam mana nak cari AC? OC minus OA. Okay, kalau awak tak familiar dengan benda ni, tak apa. Start je dengan, cikgu kata kalau nak cari direction vector, mesti start dengan yang first dan berakhir dengan yang hujung. So A apa? Kita ada apa daripada maklumat sini? AO. Plus apa? Mesti connect. Okay? O, lepas tu mesti sambunglah continuous O dengan C pula. So baru dapat AC. Which mean this is OC minus OA. So can you find OB minus OA? Yes. So we have OB, -1, -1, 2. We have OA, 3, 2, -1. And then we have OC 1, -3, 2. And we have OA 3, 2, -1. So just find our vector. -1 minus 3 is -4. -1 minus 2 is -3. And 2 plus 1 is 3. This is vector AB. And how about AC? We have 1 minus 3 is -2. -3 minus 2 is -5. And then 2 minus -1 is 3. 2, -5, 3. So we have our vector AB and our vector AC. So kita buat cross product between AB dengan AC. We are going to find our determinant here. AB, -4, -3, 3. AC is -2, -5, and then 3. I, J dengan K. So untuk I dia akan jadi -9 minus -15 plus 15. So this is for I. Remember for J kita akan start dengan minus. So -12 plus 6. This is for J. And for K we have 20 minus 6. This is for K. 15 tolak 9 dapat 6. I, -12 tambah 6, -6, negatif positif lah, 6J. 12 minus 6 is 14 plus 14K, macam tu. But this is AB cross AC. Remember the formula for triangle. The formula for triangle is half untuk magnitude of AB cross AC. So kita cari dia punya magnitude. AB cross AC, magnitude-nya adalah square root of 6 squared plus 6 squared plus 14 squared, which is 2 square root 67, macam tu. But this is AB cross AC. Kita nak segitiga punya formula mestilah half. So 1/2 darab AB cross AC punya magnitude. So ini kena letak darab 1/2. So bila kita darab dengan 1/2, jawapan dia adalah
square root 67. Apa saya buat J ni? Square root 67 unit squared. Okay. So you might be wondering, how if we don't use AB cross AC, sebab tadi cikgu kata boleh juga guna formula BA cross BC ataupun CA cross CB. Okay, ni semua ni ada half lah, depan dia half. And pagar ni maksudnya dia punya magnitude ataupun half. Apa-apalah yang awak nak guna. Okay, so apa yang membezakan cara ni sahaja. Dapatkan AB dengan AC. So yang ni awak dapatkan BA dengan BC ataupun CA dengan CB. Tapi jawapan dia mesti akan sama juga. So tak percaya, buatlah guna reference point yang lain. Sebabnya vektor dia cuma direction dia yang berbeza, tapi bila kita gunakan dia punya formula untuk triangle dengan magnitude dia tu, kita akan dapat jawapan yang sama. Tak percaya boleh cuba, sebab dia adalah satu triangle yang sama. So whatever vector from your triangle that you use, you will get the same answer, dengan syarat vector tu mestilah vector yang hasil yang directionnya dalam kita punya triangle lah. Tak boleh lah awak pakai OA cross OB lepas tu awak kata tak dapat jawapan. Memanglah, sebab vector yang awak gunakan tu salah. Okay, so awak boleh try guna vector BA cross BC ke, nak guna CB cross CA ke, ataupun nak cuba try CB cross BA. Macam tu boleh try buatlah, awak akan dapat jawapan yang sama area dia. And then using the same point AB dengan C, dia suruh cari parallelogram pula. Okay, so apa yang membezakan area of the parallelogram dengan area of the triangle? Parallelogram dia tak payah darab dengan setengah. So kalau area of parallelogram dia adalah 2 times the area of ABC yang kita cari tadi. So the answer is 2 square root 67 unit squared. Macam tu sahaja. Okay, so itu yang membezakan formula parallelogram dengan formula triangle. Okay, so I think that's all for today. So hari Rabu pagi ni kita akan masuk application of vectors in geometry. Can we do that? Okay. So nanti wakil kelas tolong maklumkan dekat saya siapa yang datang dan siapa yang tak datang dalam lecture hari ni ya. Okay. Sebab memang selalunya yang masuk dalam 70 lebih sahaja. So bila saya tanya kata masuk, tapi bila saya check viewer dah tak sampai pun jumlah yang masuk tu. So itu saja untuk hari ini. Hari Rabu kita sambung dengan application of vectors in geometry. So itu sahaja untuk 5.3. Okay, sorry. Untuk kelas esok, sebab esok cuti kan, H5P1 dengan H5P5, saya nak bagi tahu macam kelas yang pertama dengan P4 dengan P2 dengan P3 tadilah, saya minta buat exercise 5.1 dengan 5.2. Okay, seterusnya 5.1 dengan 5.2 tu ada 10 soalan. Nanti Haziq, Adam dengan Khalif tolong PM saya, tanya exercise mana yang nak buat untuk gantian kelas esok tu yang kita cuti tu. Dan juga kita akan sambung dengan exercise 5.3. Ini untuk H5P3 sebab esok H5P3 dia punya tutorial yang kedua. So untuk H5P3 saya nak minta tolong buat soalan 1, 2, 3 dan 6. 4 soalan tu sahaja untuk 5.3.
So, yang lain bila dah siap latihan 5.1 dengan 5.2 tu, bolehlah buat soalan 5.3, soalan 1, 2, 3 dan 6. Soalan tu ya. Okey, boleh. Ini untuk second tutorial. Dan nanti kita akan bincanglah mana yang tak dapat. Okey. So, saya akan randomly minta hantar 5.1 dengan 5.2. Just get ready with your concept practice exercise. So, I think that's all for today. H5P1 dengan H5P5. Esok ada kerja 5.1 dengan 5.2. H5P3 boleh sambung buat 5.3 question 1, 2, 3, 6. Yang P4 dengan P2 pun sama. Kalau dah siap boleh sambung 5.3 question 1, 2, 3 and 6. I'll see you in the next tutorial and I'll see you in the next lecture. Kita akan tengok pula application of first in geometry. Okay, that's all from me. Thank you everyone. Have a nice day. Bye.